Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in InsyaAllah kita sama-sama membuka majlis ilmu kita pada malam ini Dengan baca surah Al-Fatihah Alhamdulillahirrabbilalamin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma alimna ma yanfa'na wanfa'na bima 'allamtana ya rabbal alamin Sekali puji bagi Allah Subhanahu wa taala selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya kasihi tuan imam yang dikasihi tuan Bilal yang dikasihi muslimin dan muslimat ahli jemaah Masjid Beribir yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada malam ni kita dapat duduk lagi bersama-sama dalam majlis ilmu yang di InsyaAllah allah di kita pohonkan Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan radaan kepada majlis kita pada malam ini dan akan memberikan uh, pahalanya dan memberikan maghfirahnya uh, kepada orang-orang yang datang ke dalam uh, majlis ilmu kita pada malam ini uh, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqon yaltamisu bihi ilman sahalallahu bihi tariqon ilal jannah sesiapa yang menjalani satu jalan untuk mencari ilmu, mendapatkan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia telah diberikan kepadanya dimudahkan kepadanya satu jalan ke syurga. malam ni insya-Allah kita akan sambung sirah Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pada malam lepas, pada minggu lepas kita telah baca, kita telah bercerita tentang satu perkara, iaitu kita berakhir eh saya rasa pada uh, khatamun nabuwah saya rasenye iaitu uh, berkaitan dengan uh, satu tanda yang ada pada belakang nabi sallallahu alaihi wasallam ha jadi tanda ni macam lebih kurangnya disebutkan oleh ulama seperti orang berbekam eh orang berbekam tu dia ada macam ada tanda darah merah tu tapi tanda ni kecil je tanda ni tak nampak kalau dilihat sepintas lalu maka dia perlu diperhatikan maka akan nampak tanda itu ada dan dilihat oleh yang kita sebut itu iaitu oleh seorang uh, apa ni yang bernama Jerjes ataupun nama dia Bahira di satu tempat yang nama Basra di negeri Syam eh di Jordan sekarang ni uh, tempat tu dan kemudian uh, dia menyuruh Abu Talib membawa Nabi ni balik semula dengan cepat ke Mekah kerana ditakuti orang-orang Yahudi uh, mengenali Muhammad ni maka dia akan membunuh Muhammad ni kemudian kita baca juga hari itu peperangan Fijar uh, Nabi SAW telah uh, bersama-sama dalam peperangan tersebut dan kemudian kita akan sampai insyaAllah hari kita telah sampai itu ke Halful Fudul Halful Fudul ni ialah satu uh, macam perjanjian yang dibuat oleh sesama orang Arab semua orang Arab di Mekah ni berkumpul bersama-sama dan kemudian mereka telah uh, menyetujui satu perkara. Uh, dalam hal fudul ini ni iaitu untuk menolong orang-orang yang ditindas, orang-orang yang dizalimi uh, semasa di Mekah ni. Jadi kita berakhir di situ. Eh. Hari ini insya-Allah kita akan sambung dengan cerita seterusnya iaitu kisah perniagaan Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi untuk maklumat saya lagi lah, saya apa ni mengambil kisah ini daripada buku Ar-Rahiqul Makhtum. Eh. Ar-Rahiqul Al-Makhtum. Buku ni yang kita sebut hari itu adalah salah satu daripada buku sirah moden eh, yang ditulis oleh Syekh Abdul Rahman Al-Mubarak Furi daripada Benares, India. Orang India. orang India ni bisa-bisa, hebat-hebat. Eh. Ha, sampai sekarang pun. maknanya Uh, lebih hebat lah kita nak kata daripada kita orang Melayu lah mungkin eh. Ha, walaupun orang Melayu kita ni hebat tapi orang India ni hebat lagi. Ha, hebat dari segi apa? Contohnya lah mereka ni hafal semua benda ni. Hafal hadis, hafal saya rasa susah nak jumpa orang Melayu yang hafal Quran ada. Jauh, tapi hafal hadis. Hafal Bukhari, hafal Muslim, hafal Tirmizi, hafal Abu Daud, hafal semua tu dalam kepala. Ha tu kehebatanlah mereka. Ada banyak madrasah-madrasah. Walaupun mereka ni adalah negara yang tidak Islam eh. Jadi uh, kisah ini saya ambil daripada Ar-Rahiqul Makhtum ataupun dalam bahasa Inggeris ni ada terjemahan Sil Nekta ha, Sil Nekta dalam terjemahan ya. walaupun terjemahan tu adalah sikit-sikit dia macam tak berapa tak berapa nak kata nak tepat susah juga eh. Ya, sebab kita bila kita baca Inggeris ini, dia lain sikit dalam bahasa-bahasa Arab ni ha, dan bahasa Melayu pun ada insyaAllah ya. Ar-Rahiqul Makhtum kisah ni kita sampai sekarang kisah kepada Nabi SAW ni umur dia dah 25 tahun ni ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi berniaga ke Syam. Jadi orang-orang Arab ni memang orang Arab Mekah ni ni memang popularnya mereka ni kerja mereka ialah kerja berniaga. Ha dia berbeza dengan orang Madinah. Orang Madinah ni kebiasaan mereka kerja bertani, masyarakat pertanian. Ha masyarakat Mekah ni masyarakat berniaga. Jadi majoriti mereka ni berniaga. Tak banyak yang bertani. Nak bertani di mana? Sebab tak ada tak, tak ada tempat. Ha kering semua ni. Kemudian ada sikit-sikit lagi bekerja memahat. Tukang pahat. Tukang buat apa ni? Tukang buat patung. Ha, sebab jualan patung ni laris. Di Mekah tu. Sebab orang datang buat haji. Ha, jadi orang datang buat haji nanti orang balik buat balik patung. Ha, patung. Patung tu buat balik kampung mereka tu. Mereka ceritalah ni kami ni beli patung ni di Mekah. Ha, jadi macam kita jugalah sekarang ni. Ha, beli mana ni? Tasbih Mekah. Bukan tasbih Tasbih satu satu bukan. Ha, bukan tasbih kain mana ni? Kain ni Mekah bukan kain azmi, bukan. Ha gitu kan. Jadi maknanya bila Mekah ni walaupun tengok-tengok made in tak tahulah mana-mana bukan Mekah lah ni. Mekah tak ada industri. Ha jadi macam itulah orang-orang Arab dulu. Salah satu daripada orang kaya di Mekah ni nama dia Khadijah. Ha Khadijah ni orang kaya. Dikatakan umur dia 40 tahun. Tapi sebenarnya riwayat yang mengatakan 40 tahun ni ada banyak pertikaian ulama sebenarnya. Banyak ulama-ulama yang kata sebenarnya bukan 20 bukan 40 tahun umur dia. Umur dia 30 je. Ataupun ada yang kata tak sampai 30. Wallahu alam bisawab. Itu adalah uh, apa ni perbezaan lah di kalangan uh, ahli sirah eh. Uh, walaupun yang kita dengar selalu ialah 40, tapi tak apalah, kita ambil lah 40 ke, tak apalah eh. Yang pentingnya ialah Nabi SAW telah membuat mudarabah nama dia Mudarabah ni ialah satu cara yang memang dibuat oleh orang Quraisy sejak daripada sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha iaitu apa? Iaitu ada orang yang ada duit, ada orang yang ada harta tapi mereka ni tak pandai berniaga. Ha jadi Nabi kita ni sallallahu alaihi wasallam ni pandai berniaga. Ha kemudian orang yang banyak harta ni ialah Khadijah. Ha jadi Khadijah telah memberikan harta dia kepada Nabi kita SAW sebab Nabi ni Muhammad ni orang yang sangat dipercayai ha, maknanya digelar sebagai Al-Amin tak pernah bohong sejak daripada kecil jadi dia beri duit kepada ha, apa ni Muhammad diberi harta kepada Muhammad suruh Muhammad ni pergi berniaga untung nanti dia akan ada bahagian dia ha, jadi pergilah Nabi SAW dengan seorang yang bernama Mai Saroh Mai Saroh jadi Maisarah ni bukan perempuan lelaki eh Ha. Sebab kita sekarang ni kalau per, anak perempuan nak memaisarah. sarah, kalau kita jumpa mai sarah perempuan. Tak, mai sarah ni saya daripada kecil lagi duduk ingat mai sarah ni perempuan. Macam mana Nabi pergi dengan seorang perempuan? Ha. Jadi macam tak betul sikit. Bukan tak betul kita, tak betul cerita. Orang tak beritahu kepada kita rupanya mai sarah tu lelaki. Macam mana macam mana pula kita kata ada zahrah belakang tu? Samalah macam Talhah, macam Hamzah. Kalau kita kata Hamzah lelaki ke perempuan? Laki orang tak ada nama perempuan Hamzah lah. ataupun Tolhah tak ada. Ha, jadi tu nama-nama apa ni nama-nama lelaki sebenarnya eh. Tapi dia ada dia ada ah kat belakang dia ada ter marbutah. Jadi Nabi pergilah kepada uh, ke Syam ni lalu dengan berniaga dengan baik dan kemudian Nabi pun balik. Jadi sebenarnya kita bayangkanlah eh maknanya perjalanan tu jauh dan bawa harta yang banyak dan kemudian berniaga tu nak habiskan benda tu. Kemudian nak bawa balik barang lain pula eh. Ha, jadi pergi berniaga. Jadi maknanya kalau kita ni, macam kita pergi ke sekarang ni, no, pergi bawa harta ni, pergi berniaga dia mana? Di Hong Kong tu. No. Ha, ataupun bawa harta pergi mana? KK tu. No. pergi berjual sana. Ha, kemudian bawa benda lain pulak bawa balik. Ha. Tu ni zaman 1400 tahun dulu ni. Dan Syam tu jauh. Syam tu lebih jauh daripada KK. Jauh. Dengan, saya rasa agak-agak kucing ada kot ni. Oh. Ha. Tapi naik apa? Naik unta. Jadi naik unta bawa harta, jadi mana Pengalaman banyak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ni bila dia buat macam tu. Jadi dia pergi berniaga sana kemudian balik untung banyak. Bila untung banyak satu Khadijah gembira. Kemudian Maisarah ni pula macam-macam lah cerita ni. Muhammad ni bagus lah macam ni, macam ni, macam macam ni semua. Jadi Khadijah pun mulilah tertarik kepada Muhammad ni. Ha gitu kan. Eh. Kemudian jadi dia pun Khadijah ni rupanya ramai orang minta dia. Dah lah orang kaya eh. Orang kaya, orang lawa pula tu. Ha, tak apa tu baik pula. Habis lah cukup syarat ni. Orang minta dia tolak. Orang minta rupanya nak jumpakan dengan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam ni. Jadi bila balik saja, Khadijah ni dengar cerita daripada Mai Sarah. Kemudian dia pun memintalah. Ha, dia tak pergi direct. Dia beritahu kepada seorang yang bernama Nafisah. Ha, nafisah. Jadi nafisah dia beritahu apa? Dia beritahu nak kahwin lah. Ha, itu. Jadi sekarang ni orang kata pergi cari timba. Ha, ah, itu bahasa. Maknanya perempuan cari lelaki. Ha, bukannya lelaki pergi tengok dekat demo tu jumpa tu ambil nombor telefon tanya. Bukan. Ni perempuan ni pergi cari lelaki ni. Ha, macam kata, oh, kalau haji tu orang pergi cari haji. Haji, saya nak kahwin dengan lah. Oh, ha, gitu. Oh, betul wah lah dapat orang kaya, dapat orang lawa, dapat orang ternama. Lepas tu diceritakan nasab ni nasab yang baik. Nasab baik ni bagi orang-orang Mekah ni, bagi orang Arab zaman dulu ni maksud dia ialah nasab dia tu clear. Ha, maknanya orang kata line clear. Ha, line clear ni apa? Tak ada lah kata awak bin apa? Binti ni ayah awak betul ke ayah awak ni? Ha gitu kan. Ada banyak banyak kes ni, bukan banyak kes lah. Memang orang Mekah tu masyhur macam tu. Orang Arab masyhur macam tu. Yaitu apa? Mak dia ni bukanlah bersih sangat. Dah main dengan orang ni, main dengan orang ni. Maknanya hmm, tak boleh pakai. Jadi anak yang lahir tu tak tahu anak siapa sebenarnya. Anak ayah dia ke, anak orang ni ke, tak tahu. Tu je kata nasab tak bersih. Ramai orang Arab macam tu. Eh, orang Arab ni. Jadi sebab tu ada sekali tu ada seorang bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, "Ha tanyalah, nak tanya apa-apa soalan." Ha gitu itulah lebih kurang eh. Jadi orang ni tanya ni, orang ni tanya ni, orang macam-macam masalah lah eh? kan. Ada orang tanya uh, lah, orang tanya apa. Kemudian ada seorang tanya apa? Dia tanya, "Rasulullah, siapa ayah aku?" Nah. Ayah dia pun tanya Nabi juga. Nabi kata apa? Nabi kata, "Aku ni tak bercakap bohong." Dan aku ni tahu Kalau aku beritahu ayah kau ni siapa Nanti akan memalukan kau Sebab apa? Ayah kau tu yang dalam IC Bukan IC lah maksud tu sebab beranak kan Yang dalam IC kau tu, tu dalam, Sebenarnya bukan ayah kau Sebab apa? Benih kau ni bukan daripada ayah kau tu yang asal tu Mak tu memang betul lah mak kau Tapi ayah kau sebenarnya bukan ayah tu Ayah lain Jadi Nabi tak cerita macam tu eh. Tapi Nabi kata, kalau aku beritahu akan menyusahkan kamu. Sebab itulah tu ayat, La tas'alu an asya'in intu pedalakum Macam-macam lagi lah. Jangan kamu tanya Nabi. Satu-satu benda. Benda-benda yang tak patut tanya. Leh. Ha, jadi, daripada situlah maknanya orang nak cerita orang Arab dia ni, ni, keturunan dia ni, banyak benda tak jelas. Berlainan dengan Khadijah ni. Ha, jadi, bila dapat Khadijah ni, seperti maknanya orang tu special lah dia. Sebab apa? Nasab dia clear. Ha, gitu. Dia tak campur dengan orang, isti, mak dia. Sampailah kepada tinggi-tinggi tu, -tinggi jumpalah adalah kan nasab sampai kepada Quraish nu. Jadi, dia ceritalah kepada Nafisah. Dia nak kahwin. Lepas tu, Nafisah Nafisah pun datanglah merifer kepada Nabi. Kemudian dia pun kahwinlah. lah. Ha, gitu kan. Jadi, risik-risik. Dia bertunang selama dua bulan. Dia tak bertunang lama. Bukan empat tahun. Bukan sepuluh tahun. Ha. Ada kita ni daripada tadika bertunang. Oh. Ha. Itu tak tak baguslah dari segi syaraknya tak bagus eh ha eh dan yang keduanya pengajaran daripada cerita ni ialah perempuan boleh minta lelaki ha gitu tak menjadi masalah walaupun bercanggahlah dengan kita kata dengan adat kita kan adat tu satu masalah tapi dari segi agamanya tidak salah kalau perempuan pergi minta lelaki tapi janganlah bising pula nanti lelaki tu pula buat edam pula dia minta aku aku tak nak pun pada dia tak payah bising eh even kalau bertunang pun sebenarnya dia tidak disunahkan untuk kita buat ni bising-bising kalau bertunang ha, tak macam kita tau bertunang tu macam kahwin tau pre wedding tu oh, habis tau macam kahwin tu kan, oh, naik kereta ke sana kemari dah, kan orang tanya siapa tu tunang dia oh tunang dia maknanya oh tu maknanya okey lah tak, tak okey tunang dia dah buat macam tu tak betul tunang pun tak boleh buat apa sebenarnya Ha, tunang ni macam orang lain, tak ada masalah. Cuma dia berkait satu je tunang ni, iaitu dia berjanji dengan seorang tu nak kahwin dengan dia. Kemudian tu tunang dalam Islam ni simple je. Hantar mesej pun boleh tunang juga. kan. Tak perlulah upacara-upacara meriah kan. Ha, oh, tunang hantar mesej, saya nak kahwin dengan awak. Jadi yang perempuan tu kata, okey, no problem, saya terima. Okay. Kira bertunang lah tu. Ha, dan orang lain tak boleh masuk tu. Kalau orang lain masuk juga, mana haram tu. Ha, tu. Jadi, seterusnya cerita pasal tunang saya cerita sikit kan eh? pasal tunang Nabi dua bulan sahaja dan kemudian mereka pun berkahwin lah Nabi berkahwin pada umur Nabi pada masa tu 25 tahun dengan mas kahwinnya 20 ekor unta oh banyak 20 ekor unta bukan kalau kita lembu saya ekor pun lah besar tu kan eh? oh, berapa ribu tak tahulah saya ni kan kalau saya ekor unta di sini berapa? 5 ribu ada ke 5 ribu? kadang-kadang orang bawa daripada Australia tu dan kalau 5 ribu kalau saya ekor kalau 20 ekor 5 kali 20 Oh maknanya banyaklah. Sebab apa? Tapi bukan harta Nabi. Nabi ni anak yatim. Siapa yang beri ni? Adalah harta pak saudara pak saudara dia, hadiah kat dia. Berilah jadi mas kawin itu. Jadi kahwinlah. Daripada situlah maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mendapat anak-anak baginda yang mulia ni. Anak Nabi kita ada berapa ramai? Semua anak Nabi daripada Khadijah. Kecuali seorang, kecuali Ibrahim. Ibrahim ni daripada Mariyah Al-Qibtiyah. Ah Al-Qibtiyah iaitu seorang hamba yang dihadiahkan oleh raja Mesir. Ha, sebab tu nama dia Kibetiah. Kibetiah tu maknanya Kibeti maknanya. Dalam bahasa Inggeris dia panggil Coptic. Coptic itu ialah Kristian Mesir. Itu maksud dia. Ha, kalau kita pergi ke Mesir sekarang ni kita akan jumpa tu ada gereja besar-besar di situ gereja Kibeti. Orang Mesir pun guna bahasa Arab juga lah. Kristian dia pun. Oh, ha, dia baca khutbah dalam bahasa Arab juga. Dia bercakap Arab. Dia tak marah cakap orang Inggeris gereja Kristian ha, dia ada 6% di negeri Mesir tu 6% orang Kristian jadi orang Kristian di Mesir tu nama dia Kibeti nama dia eh Kibeti ha, jadi Kibeti ni dah lama zaman Fir'aun dulu lagi tu ha, zaman Fir'aun dulu ada sebut tu kisah Nabi Musa yang menumbuk tu yang menumbuk Kibeti tu sampai mati tu ha, tu dalam Quran jadi uh, semua anak, anak Nabi ni iaitu apa yang pertama sekali ialah uh, itulah yang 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 sulung nama dia Qasim eh. Ha, ah Qasim tu maknanya pembahagi tapi dia mati masa kecil. Kemudian tu ada Zainab, kemudian ada Ruqayyah, kemudian ada Ummu Kulsum, kemudian ada Fatimah. Eh. Kemudian ada yang terakhir nama dia Abdullah. Tapi yang lelaki semua mati kecil. Abdullah mati kecil. Abdullah ni kadang-kadang nama dia orang panggil dia Tohir Kadang-kadang nama dia ialah Tayyib. Jadi Tayyib ataupun Tohir Siapa? Abdullah tadi tu. Jadi semua sekali ada berapa? Ibrahim Kemudian tu eh, minta maaf ah, Qasim. Kita start dengan Qasim eh. Qasim kemudian tu uh, uh, apa ni Zainab, kemudian tu kita ada Ruqayyah, kemudian kita ada Ummu Kulsum, kemudian kita ada Fatimah, kemudian kita ada Abdullah. Kemudian ada Ibrahim seorang lagi anak daripada tu. Semua yang lelaki mati kecil. Eh. Ha, jadi inilah cerita kan Nabi sedih, Nabi itu semua tu adalah cerita-cerita tu kan. Kemudian dua orang anak Nabi ni, Ruqayyah dengan Ummu Kulsum ni kahwin dengan anak Abu Lahab. Ha tu masa jahiliah. Tapi Abu Lahab ni, ha, bila, anak Nabi kahwin dengan Abu Lahab. Jadi masa kahwin tu bila kahwin Abu Lahab tahu, Abu Lahab kata kepada anak dia cerai kata. Tak sempat nak bersama lagi disuruh cerai. Jadi dia pun cerai lah. Ha, cerai jadi cerai kahwinlah dengan Usman. nah, <coughs> ha, jadi kemudian tu yang kedua pula mati, mati Ruqayyah tu umur kalsum pula umur kalsum kemudian dikawin lagi dengan Osman begitu juga kes dia sama juga eh. jadi cerita dia habis anak, anak Nabi kita semua adalah daripada Khadijah sebab itulah Nabi SAW bila tengok Fatimah ingat Khadijah sebab Fatimah yang the sekali yang saya itu semua mati awal mati semasa hidup Nabi SAW kemudian yang terakhir iaitu Fatimah ni dia hidup selama 6 bulan selepas daripada Nabi SAW maknanya lepas Nabi wafat kemudian Barulah Fatimah ni meninggal eh. Jadi tu cerita anak-anak dia lah Anak-anak eh. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau kita tengok dari sini eh, Semua anak-anak Nabi ni masuk Islam lah eh. Bila dapat Islam semua tu bersama dengan Khadijah Semua kelepas tu mereka semua berhijrah Ke Madinah Jadi kita bila kita tengok lah eh, Apa yang berlaku lah sejak daripada Sejak daripada awal lah kata eh yang awal kehidupan bagi dia Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa taala uji nabi kita ni dengan macam-macam masalah dan macam-macam perkara. Dan Allah Subhanahu Wa Taala ajar Nabi kita ni dengan macam-macam perkara. Nombor satu. Ulama-ulama sirah sebut eh, iaitu Allah Taala kenapa menjadikan Nabi ni yatim piatu. Yatim piatu ni satu orang yang mana kalau di tanah harap tu orang tak pandang. Sebab itulah tadi tu yang kita cerita pada minggu lepas, dua-dua minggu lepas tu. Bila datang nak menyusu tu, tak ada orang nak ambil pun Muhammad ni. Sebab yatim piatu. Walaupun dia orang besar. Tapi yatim, sebut yatim Jadi itu adalah ujian ni. Eh. Ujian kepada ni. Sebab tabiat orang perempuan dulu, dia tak bekerja. Ha. Dia orang lelaki bekerja. Jadi kalau kita sekarang ni, orang perempuan tu lebih banyak duit lagi daripada kita kan. Eh. Perempuan gaji uh, ribu. Suami gaji 1 ,000. Ha. Contoh lah. Jadi maknanya berbeza. Dari dulu tak. Dia terbalik. Jadi sebab tu, bila nama dia yatim, ialah yang kematian ayah. Bukan kematian mak. Ha, tak ada piatu-piatu ni tak ada. Jadi bila ayah tak ada, otomatik budak tu jadi yatim kalau sebelum balik. Sebelum balik eh. Kalau dah lepas balik tu cerita lain. Ha, jadi tu cerita. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah didik Nabi eh? Dalam Quran, eh, dalam hadis Nabi SAW kata, Nabi kata apa? Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah Taala yang men menadabkan aku, menjadikan aku ni mengajar aku satu perkara yang menyebab dan aku inilah dan Allah Taala telah mengajar sebaik-baik adab kepada aku. Jadi Allah Taala telah bentuk Nabi eh. Ha, maknanya kita tengok mana yang pertama sekali yatim piatu. Yang kedua keturunan dia baik. Yang ketiga ni dia daripada kecil lagi dah pergi bisnes. Ha, ini satu perkara lagi. Maknanya berjalan jauh ikut pok saudara dia Abu Talib tu. Umur 12 tahun. Kita kalau anak 12 tahun, ay eh, jaga betul. Tak, tak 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 pergi tak pergi buat apa dah eh. Suruh bertukang, suruh pegang dah tak pergi. Tak boleh semua kan dah eh. Ha, jadi dia ajar, eh? Allah Ta'ala ajar. Eh? Kita anggap bahawa Allah lah yang mengajar Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga dia ni ada banyak pengalaman. Pengalaman apa? Pengalaman berniaga. Kemudian yang kedua, pengalaman berperang. Eh, dalam peperangan Fijar. Kemudian lagi, kahwin semasa muda. Ha, ni, eh? Jadi kahwin semasa -se -muda, muda ni, saya baca juga. Eh? Satu kitab yang disebutkan oleh Syekh Sa'id Ramadan Al-Buti, seorang ulama' yang meninggal. Meninggal dah, meninggal di Syam lebih kurang 2-3 tahun lepas dia meninggal atas ni atas ni masa mengajar kena bom masa tu eh. dia kan di Syria tu kan ada banyak buruk perang-perang perang-perang ni kan jadi ada orang tak suka pada dia jadi orang letak bom tempat dia tu meletup ada dalam video maknanya masa tu meletup tu ada orang ambil gambar masa tu orang ambil gambar dia mengajar tapi meletup lah masa tu jadi dia cerita ni ada satu buku dia tajuk dia Fikus Sirah dia cerita ni Kenapa Allah Ta'ala telah menjadikan Nabi ni berkahwin pada umur 25 tahun ha, Jadi dia kata kerana Nabi SAW dapat wahyu umur 40 Tapi dia dapat dia kahwin umur 25 Jadi maknanya ada masa tu berapa? 15 tahun 15 tahun bila dapat anak Dia kata anak tu bila sampai umur 40 tu anak semua dah besar lah Bukan sibuk nak menyusu, sibuk dok dok duduk, duduk tarik kaki, tarik kain lagi tak. Maknanya anak tu dah besar semua dah, dah beres dah. Ha, gitu. Jadi tu nombor satu. Bila ada anak ni, ada anak ni dia lain dengan orang tak ada anak. Ha, jadi itulah pengajar, banyaklah pengajaran-pengajaran dia dan kemudian berkahwin awal dia kata adalah kerana Allah Ta'ala nak menjadikan seseorang itu kalau nak memelihara memelihara dia diri dia maka dia kena kahwin Ha, jadi kalau ayah-ayah ni kalau anak nak kahwin berilah kahwin eh. Oh, kalau sesuai lah jangan tak sesuai. Nanti tak ada tak ada duit nak beri makan apa eh. Tapi maknanya kalau sesuai. Ha, janganlah kata kau muda lagi. Umur berapa? 30. 30 muda apa kan eh? nak kahwin kan. Ha, ada setengah setengah tempat tu memang dah tak nak kahwin dah jadi. Ha, ada tak nak kahwin langsung dok eh. Adalah tengah-tengah tempat tu kan. Tak nak cerita tempat mana tu kan. Jadi, jadi dah jadi dah jadi satu trend tak nak kahwin. Jadi tu satu benda yang tak baiklah. Dalam Islam Nabi kata ada beberapa perkara yang mana Tiga perkara Mesti dia cepatkan Nombor satu apa? Bayar hutang Yang kedua Sembahyang Bila dah masuk waktu Jangan tak masuk waktu semayang dah Tunggu masuk waktu dulu Yang ketiga ialah Kahwin ha, Kena kahwin awal Tapi umur umur 10 tahun janganlah kahwin dulu eh. Dah cukup umur lah kahwin ha, Itu kata, maknanya sebab apa? Sebab banyaknya rosak kita tengok sekarang ni Ialah kerana tak, tak kahwin lah Kalau kita tengok dalam masyarakat sekarang kan Sebab kahwin ni bagus lah ni insyaAllah kan? Insya Allah, kan? dia memang matang cepat eh. Ha, jadi kahwin eh. Orang muda-muda ni. Ha, oh, ni. InsyaAllah. Seterusnya, ha, berapa perkara lagi yang berlaku sebelum Nabi kita sampai kepada umur dia 40 tahun ni. Kita cerita ni belum masuk sampai umur lagi ni. Ni banyak ni. Iaitu apa? Selepas semasa Nabi berumur 35 tahun. Eh, 35 tahun. Jadi sekarang tadi kahwin umur 25. Kemudian umur Nabi 35 tahun berlakulah satu peristiwa. Iaitu apa? banjir di Mekah tu ha, di Mekah ni walaupun kita kata padang pasir tapi kadang-kadang dia turun air tu sebab di Mekah macam tu geografi dia kan tu semua tu bukit jadi bila hujan dia akan air tu akan duduk dekat Ka'bah jadi akhirnya apa tu tu Kaabah tu dibina oleh Nabi Ibrahim dulunya dia tu dibuat daripada tanah liat dibuat batu-batu tu disusun batu tu jadi bila banjir besar berlaku jadi semua kena heret semua tinggallah batu-batu yang tu dan pada masa tu Kaabah ni tak ada atap dia kata hanya batu saja kemudian tak ada atap jadi pencuri selalu masuk sebab orang Arab apa ni letakkan barang-barang berharga dalam tu jadi ada pencuri selalu naik ke atas tu ha. Oh. jadi dia kata akhirnya banjir tu jadi susah hati orang Arab susah hati nak buat apa okeylah dia kata kita akan bina semula Kaabah ni bila nak bina Kaabah ni orang Arab buat syarat Kaabah ni kita boleh buat tapi syarat dia ialah siapa yang nak derma batu nak derma apa-apa mesti daripada harta yang halal orang Arab pun tahu juga halal huh. dia Quraish dia ni musyrik ni tapi tahu halal nak halal juga dia ha, sebab apa dia tahu ni Baitullah ni ni rumah Allah ni tak boleh main-main ha, macam tu lah main. jadi akhirnya buat syarat macam tu ramailah tak boleh derma sampai apa batu tak cukup Ah oh, nak cerita dahsyatnya mak ni. Orang harapkan kaya tak eh. Tapi kaya-kaya pun tak cukup harta. Sebab apa? Sebab nak cari halal tu susah. Jadi ertinya apa? Kebanyakan daripada harta, orang pada masa tu adalah harta haram. Oh, tahu dia harta haram. Jadi dia buat... tu Itu nombor satu. Yang keduanya, ada sakit bagi Kaabah. Sakit bagi Kaabah ni jadi nak kena runtuh lah dulu. Nak runtuh dulu ni, tak ada orang berani pula. Okay. Semua pakat takut. Lalu datanglah seorang yang bernama dia kata Al-Walid Ibn Al-Mughirah. Masyhur dia ni. Walid Ibn Al-Mughirah ni memang kepala samseng nanti cerita dia. Eh? Tapi dia ni orang hero jugalah di Mekah ni. Ha. Kalau tempat saya panggil orang Gedebe. Gedebe. Ha. Gedebe. Gedebe, gedebe tu samseng lah. Orang takut lah ha. di Mekah tu. Jadi Al-Walid Ibn Al-Mughirah ni, ni, dia kata mari sini. Dia, kata. dia ambil tukul dia. Dia pukul sakit baki yang masih tinggal kat bawah tu. Orang semua suspend. Tengok ni apa jadi ni. Ni. Eh, nanti kan turun bala ni. Tengok-tengok tak ada bala pun. Ha, jadi utuh Kaabah tu. Kemudian ramai-ramailah utuhkan Kaabah tu. Bila nak buat semula, tak pandai pula tak. Ha. Nak tunjuk satu lagi ni. Orang, orang Arab ni tak pandai nak bina. Ha. Tak nak bina rumah. Bukan engineer. Ha. Lalu panggil siapa? Panggil seorang daripada Rom. Nama dia Bakum. Nama dia. Bakum. Bakum tu ialah orang Rom dia yang jadi engineer untuk pembinaan tu ha. ceritanya orang-orang ni -orang jahil jahil pembinaan dia pandai berniaga je dia tak pandai benda-benda bina-bina dia tak pandai rumah dia pun buat simple-simple jadi lepas daripada tu sudah semua tinggal asal satu, satu benda pula dah siap pasang tak cukup eh dia tak cukup tak cukup apa saya tanya? tak cukup simen eh tak cukup simen mana ada simen macam tu batu tak cukup sebab itulah hujung tu tu dia ada satu kaabah kan mana ada gambar kaabah tak ada kamu sini di hujung Kaabah tu dia ada satu lengkungan apa Syazawan tu dia ada Hijik Ismail faham tak? Hijik Ismail tu sebenarnya Kaabah eh? Ha, untuk orang pergi Mekah eh? dia ada melengkung tu ke tepi tu kalau orang tawah masuk dalam tu tak jadi tu Ah, ha, batal tawah tu sebab apa? dia kira masuk dalam Kaabah dia mesti tawah di luar Kaabah Ha, gitu. Jadi ada juga orang kita tengok orang masuk kan, dia tengok eh oh, tak ada orang masuk ni, kosong sini. Dia masuk ke situ. Cepat sikit boleh potong lain. Ha, rupanya potong-potong lain batal. Bukan tawah tu. Kalau saja-saja saja nak pusing, okey, no problem. Tapi kalau nak tawah tak boleh. Ha, jadi sebab apa jadi macam tu? Ha, masalah. Sebabnya masa ni lah. Iaitu masa nak bina Kaabah ni, ni tak cukup batu. Jadi mereka pun buatlah satu tanda situ. Tanda apa? Ha, ini juga adalah Kaabah. Tapi batu sepatutnya sambung sampai situ. Sebab tu akhirnya masa zaman Nabi dah membuka kota Mekah, ada orang kata berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kenapa kau tak bina balik Kaabah ni ikut yang macam asal?" Maknanya ikut asal lah, ikut apa ni? Uh, keluasan asal tu eh. Ha. Kenapa tak tak untuhkan yang ni buat yang lain? Ah ha, itu Nabi SAW berkata kepada Aisyah, dia kata, kalaulah tidak kerana orang Arab ni masih baru lagi dengan jahiliahnya, mesti aku akan runtuhkan Kaabah tu. Itu satu hadis yang masyur lah yang disebut tu. Jadi maknanya sini ialah, Nabi takut nanti orang Arab semua akan kata apa? Sebab Islam, setengah-setengah daripada orang Arab ni yang baru masuk Islam ni, ialah mereka ni masih lagi confused ni. Ha, Muhammad Muhammad tengok-tengok Muhammad runtuhkan Kaabah pula. Tengok tu Muhammad baru dapat kuasa sekejap dah runtuh Kaabah dah. Ha kata. Ha, itulah takut Nabi takut. Jadi akhirnya sampai hari ni Kaabah tu dibiarkan macam tu. Itu ada tempat situ yang tak dibina Kaabahnya tu. Jadi uh, selepas daripada tu tinggal satu masalah bab, masalah yang terakhir. Bila banjir tu Hajar Aswad tu tersepuk sana jauh tercampuk je. Siapa pula nak angkat pula ni? Ha. Jadi berebut pula, berperang pula. Lima hari berperang. Ha, main-main. Sampai ada yang terbunuh, ada mati semua. Kau gaduh bertumbuk lah, tahu lah. Bengkok tu balik rumah, tahu tak tahu lah kan. Eh. Maknanya, dahsyat ni, eh, lima hari berperang. Berperang sebab apa? Siapa nak ambil kat bawah? Nak ambil hajat aswat tu letakkan pada tempat dia. Yang tu pun nak bergaduh kan? Eh. Orang Arab ni kan, kita tengok Benda-benda kecil, memang memang betul. Orang Arab ni, orang harap dulu lah cerita ni Arab sekarang pun tak tahulah saya ni tapi maknanya yang dulu tu kerana kuda sikit pun kerana cowok sikit pun dia nak bergaduh maknanya benda-benda kecil lah kita tak patut bergaduh eh? ha, kita maaf-maaf tu -maaf ha, ini saya rasa kebagusan lah kita semua di sini tu eh makna bagus eh? Ha, tu kalau orang puji sini apa benda kan biasanya orang datang sini ha, orang daripada tempat saya datang sini apa oh kita sini kalau bagi signal memang orang berhenti orang bagi jalan oh bagus kalau tempat kami memang tak bagi jalan tu, mau oh mati awak-awak bawa awak bawa bulldozer barulah boleh masuk tu. Kalau tak orang tak nak bagi masuk dia. Jarang nak dapat orang yang ni bagus ni. Ha, jadi ni dalam cerita ni orang Arab ni bergaduh kerana benda nak letak tu. Jadi tak apalah dia kata. Okeylah macam ni kata. Ada seorang ha bernama Abu <coughs> Abu Umayyah dia kata. Abu Umayyah ni berkata, "Kita tengok dia kata. Siapa yang mula-mula masuk daripada pintu tu?" Sejur tak? Kalau orang tu yang masuk, siapa-siapa saja masuk, maka dia lah kita akan panggil dia untuk selesaikan isu kita ni. Kalau tak, bukan lima hari ni kan. Nanti lima puluh hari tak habis-habis ni. Jadi akhirnya tengok-tengok, tunggu. Semua-semua suspend tunggu. Siapa yang datang? Tengok-tengok Muhammad. Yes. Ha, ni Al-Amin, Al-Amin. Kata, ni tak ada dah. Memang betul dah. Tepat on time. Nabi Muhammad SAW datang. Jadi Nabi, dia ceritalah kepada Muhammad masalah-masalah dia. Kemudian Nabi pun minta kain tu. Kain macam ni lah. Eh. Kita kata kain ni. Bukan warna merah eh. Oh. Tapi maknanya letak kain situ. Letakkan hajat aswad situ. Nabi letak situ. Kemudian angkat ramai-ramai. Maknanya jauh eh. Dia jauh betul. Bawa oh, ramai-ramai. Sampai dekat, dekat, dekat Nabi angkat sendiri. Barulah selesai masalah tu. Jadi sini ni umur Nabi baru 35 tahun. Orang lain ni umur tua-tua ni. Dah otak-otai dah ni. Maknanya ni kan. Orang-orang oh, besar Mekah ni. Masih kena bergaduh. Jadi akhirnya mereka setuju semua. Alhamdulillah. Habislah cerita kita kan. Jadi habis tu yang terakhir eh. Tak sempat lah kan. Ada berapa minit lagi insyaAllah. Nak cerita pula tentang iaitu Nabi SAW ni sebelum daripada dia mendapat wahyu. Ni sekarang dah dekat umur 40 eh. Sebelum dapat wahyu, Nabi kita SAW ni ada beberapa benda yang dia tak pernah buat. Tak pernah berlaku. Nombor satu, tak pernah minum arak. Ha, erti sini orang Arab ni pada masa tu memang suka minum arak. Yang kedua, arak dia bukan arak daripada anggur eh. Kadang-kadang tu anggur arak ni daripada tamar. Eh? Ha, tamar, eh Maksudnya, semua benda boleh buat arak lah eh. pun orang, orang buat arak eh orang, -orang panggil benda air tuak eh. air tuak sini lah eh bukan di sinilah di bot ni banyak eh ha, kalau Kelantan air tuak tu lain <laughs> ada juga sebab tepi-tepi jalan bulan puasa tu di Kelantan tu orang akan jual air tuak tuak tu tepi jalan tu tu tuak tu bukan tuak di sini ha, tuak tu tak mabuk tuak tu dia ambil daripada pokok kelapa dia panggil tuak nama sama jadi orang Arab ni kuat minum arak arak tu daripada tamar dia buat daripada buah buah, buah kurma tu jadi tu nombor satulah nabi. Nombor kedua nabi tak pernah berzina. Yang ketiga nabi tak pernah makan sembelihan untuk berhala. Orang Arab ni pun macam tu juga. Dia suka untuk menyembah, menyembah, menyembelih kepada berhala. Yang keempat, nabi tak pernah apa ni? Tak pernah berzina, tak pernah a minum arak, tak pernah menyembah berhala. Jadi orang Arab ni semua sembah berhala. Lata, Uza dia semua tapi Nabi tak pernah. Jadi Nabi tak pernah buat benda-benda tu. Allah Ta'ala pelihara. Kecuali, Nabi kata, eh? kecuali aku ni pernah, Nabi kata dalam hadis dia, aku pernah sekali tu, eh dua kali, aku pernah sekali nak aku ni bercita-cita nak pergi pesta. Pesta dia macam mana? Dia kata, Nabi SAW ni dia pergi beli unta. Jadi itu Mekah, daripada jauh tu, pada pasir, nampak kan? Eh? Mekah tu jauh sayu-sayu, sayu-sayu nampak kan? Eh? Api tu kan? Ah ha, jadi dia bawa dia bawa uh, kambing dia beli kambing nabi ni. Jadi sekali tu dia dia tengok ada bunyi daripada jauh tu bunyi. Bunyi uh bunyi kalau kita dengar oh bunyi apa tu? Oh orang main pesta kot. Jadi nabi beritahu kepada kawan dia yang jaga kambing ni, kau tolong jagalah kambing aku. Aku nak pergi no. Dengar orang orang main pesta tu kan, orang main fanfare apa benda lah orang main kan. Jadi dia pun pergilah. Jalan, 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 pergi sampai kat dengan muzik tu, tiba-tiba dia kata datanglah aku mengantuk yang tak pernah mengantuk. Tertidur dia, mana atas pasir tu? Sedar-sedar bila? Pagi esok lah, matahari naik lah. Macam ni tak ada lah, muzik-muzik eh. tak ada semua kan. Ada cerita dalam tu memang dengar muzik pada malam tu. Tu sekali, perkara tu dia kata berlaku dua kali dan Allah Ta'ala memang melihara, memelihara Nabi daripada mendengar benda-benda macam tu. Ya. Eh. Tak macam kita lah ni. Kita ni banyak lah. Macam-macam benda serabut tu kan. Ha, Kadang-kadang sengaja mendengar, terdengar, mendengar. Macam-macam benda kan. Eh. Oh. Jadi, Alhamdulillah, habis di situ lah. Maka, sampailah apa ni, kita kepada umur Nabi 40 tahun. Ha, bila sampai dekat-dekat umur 40 tahun, tiba-tiba dia terasa lah nak pergi bertahanus. Dia panggil. Tahanus ni ialah dalam bahasa setengah kitab dia kata berkhalwah. kata. Bukan khalwat. Ha khalwat bahasa sekarang ertinya kena tangkap oleh uh, tu pencegah maksiat tu kan uh. dia bukan khalwat khalwah khalwah ni maknanya bersendirian jadi nabi pun pergilah ke satu bukit nama dia Jabal Nu jadi insyaallah lah cerita ni kita to be continue lah ya uh, masih banyak lagi cerita kita sampai umur 40 tahun eh insyaallah Ni selepas ni makin sedap lagi lah cerita dia insyaAllah Wallahu a'lam bisawab terima kasih semualah kepada semua uh, yang jemaah semua yang hadir pada malam ni muka-muka kita diberkati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan berikan pahala yang selayaknya insyaallah kita sudahi majlis kita dengan membaca surah wal asri bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khus illa allazina amanu wa amilussolihat wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw sab <tuh>